Dalam minggu ini saya negosiasikan apa itu Boost App, Cash App. So tengok video ini sampai habis, okay? Sekiranya nak tahu cara buat duit online, reward lokasi dan juga info digital, pastikan anda tekan butang subscribe dan butang loceng, okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saudara Daikal. Selamat datang ke YouTube channel Daikal. Okey, hari ini saya nak kongsikan update terbaru daripada Boost App. Jika anda belum install ataupun belum update, anda boleh update. So kat sini Boost App telah memberikan satu lagi features di mana dikenali sebagai Cash App. So Cash App ni sebenarnya bila saya tengok adalah sama seperti Shopback. Sebenarnya interface pun hampir sama, tengok eh. So Cash App, anda tekan Cash App. So Cash App ni lebih kepada macam cashback lah. So setiap kali anda beli daripada online shopping ni, macam Shopee ke Lazada ke apa semua, so anda akan dapat rebate lah ataupun cashback. So cashback tu akan dimasukkan ke dalam e-wallet ataupun ke dalam Boost anda lah. So sebab saya dah memang pengguna Shopback, so saya rasa saya memang tak guna kot Cash App ni. Tapi dia punya interface semua sama, tengok eh. So contoh macam ni, tengok contohnya Lazada eh. So contoh Lazada kat sini, kalau anda beli hari ni, dia akan continue to website macam Shopback juga. Bila anda tekan, so continue to website, lepas tu dalam 3 hari selepas anda buat pembelian dekat website ataupun dekat apps, nanti dia akan track anda punya pembelian. Lepas tu dalam masa 75 hari baru dia punya tempoh matang lah yang anda akan dapat lah duit anda yang anda dapat, cashback yang anda dapat daripada pembelian anda dekat Lazada tu. So kalau macam ni syarat-syarat dia dan juga cashback amount, anda boleh tengok sini berapa banyak service product, free sample, special digital product 1.6, watch, sunglasses 11.2, paling tinggi lah tu 11.2%, desktop conversion, gift, kosong. Maksudnya hanya untuk apps lah. Kalau apps akan dapat ikut persen-persen ni, tapi kalau desktop kat sini je cakap ni, desktop, desktop conversion, voucher redemption dan gift 0%. Maksudnya untuk website anda tak dapat lah, hanya untuk penggunaan apps saja. So kat sini, okey, ni untuk Lazada yang dekat Cash App. So kita cuba tengok dekat Shopback eh. So kalau tadi dia 75 hari, so kita tengok ini lagi 120 hari. Okey, kalau untuk Lazada dia beli hari ni, track dalam 2 hari, kalau tadi 3 hari, redeemable ataupun tempoh matang ialah 120 hari. So kalau tadi Cash App 75 hari. So lagi cepat eh Lazada. Eh Lazada lebih cepat lah Cash App. Cash App. Okey okey. Boleh dipertimbangkan. Tapi sebab saya dah kumpul kat cashback ni, Shopback ni banyak kan. So rasa macam sayang pula. So kat sini anda boleh tengok apa dia punya goods yang paling tinggi lah. Kalau digital goods, digital goods special digital product 5.5, health and beauty 7, fashion ni customer 10. Tadi kat sini, kat sini service product free sample 1. Sini tak dekat ni. Kalau new service new 6.8. Pada saya akan gunakan Shopback je lah sebab saya dah terbiasa guna Shopback. Kalau anda yang memang nak gunakan satu je e-wallet dan juga Cash App ataupun nak kumpul Shopback, nak kumpul cashback, so anda boleh menggunakan Boost jugalah. So pilihan di tangan anda lah. Tapi dari segi persen nampaknya Cash App ni menang lah sebab ada yang 11.2%. Macam ni sport, outdoor, bag, travel, women shoes and clothing, fashion 11%. Kalau kat sini tadi fashion 7% selap. Fashion existing customer 5% je. So dekat Boost lagi tinggi lah dia punya persen. Lagi satu kelebihan Cash App ni, track ini sebenarnya tak kisah pun 2 hari atau 3 hari, tak ada beza pun pada saya. Cuma ready ni yang akan membezakan lah. Tempoh matang kalau dekat Shopback 75 hari, tapi dengan Cash App 75 hari je. So pada saya agak banyak jugalah differences tu. Dalam berapa hari ya? 30-45 hari lah. Sebulan lebih juga, sebulan setengah. So big difference jugalah. Tapi kat sini cakap cap at RM8.80, RM36 per order. Untuk per order lah. So maksudnya anda beli sangat mahal ke beribu-ribu, tapi dia akan cap
maksimum RM36 lah untuk cashback yang anda dapat lah. Okay, ni anda boleh tengok balik apa dia, dia punya syarat-syarat je lah. Untuk Shopee pula, kalau ikutkan Shopee, saya rasa dia macam untuk pengguna baru saja kalau tak silap saya. Untuk Shopee, kita tengok Shopee. Kat sini up to 20 kan. For Shopee, new user only. Kalau anda pengguna memang sedia ada, anda tak boleh guna ni lah. Tapi kalau jika anda guna Shopback, anda boleh berulang-ulang kali kalau tak saya. Shopback, Shopee. So kat sini existing customer 0.5, at least dapat lah juga, daripada tak dapat langsung kan. Tapi jika anda new user, lebih baik guna dekat cash up lah. Anda boleh dapat up to RM20 lah. So sejak 15 Oktober akan dapat 0.5. Itulah sedikit comparison antara Boost App, Cash App dan juga Shopback. Jika ada apa-apa soalan, boleh tekan komen. Dan jika anda belum ada account ataupun belum ada Boost App, anda boleh daftar secara secara percuma, link ada di bahagian description. Sama juga jika anda nak guna Shopback, anda boleh daftar, link ada di bahagian description jugalah. Okay, jika ada apa-apa soalan berkenaan dengan Boost App atau Shopback, anda boleh nyatakan dalam komen. Saya akan cuba jawab lah, mana saya tahulah. Kalau saya tak tahu, saya tak jawab lah, ataupun saya cakap tak tahulah. Okay, itu saja. Jangan lupa untuk subscribe YouTube dan saya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.